WWE Live akan kembali lagi ke Malaysia pada Oktober ini. Anda bakal menyaksikan superstar WWE seperti John Cena, Bray Wyatt dan Wyatt Family, The Shield, Intercontinental Champion Bad News Barrett dan ramai lagi. Dua persembahan dijadualkan akan berlangsung di Stadium Putra Kuala Lumpur pada 10 dan 11 Oktober 2014. Tiket boleh mula dibeli pada hari Sabtu ini, 31 Mei 2014 di www.ticketpro.com.my. Jadi apa tunggu lagi? Jangan lepaskan peluang ini.